Guru tunjang sekolah sejahtera. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum. Alhamdulillah sempena Hari Guru pada 16 Mei ni. Di sini saya ingin menjemput seluruh ibu bapa warga SK Pangat untuk kita bersama-sama meraih Hari Guru, datang ke sekolah untuk tanda tangan iaitu ucapan terima kasih cikgu. Kita menghargai sumbangan guru-guru yang telah berjasa banyak. Saya mengajaklah semua ibu bapa warga SK Pangah supaya kita memeriahkan lagi untuk sekolah SK Pangah dengan turun tanda tangan di papan belakang saya ni lah. Nah, dengan itu saya dengan rendah diri ingin menuntut ibu bapa keseluruhannya kita sama-sama memberi sokongan kepada cikgu-cikgu kita di SK Pangat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.